Hari ini kita nak buat masakan yang simple tapi special, inspirasi daripada Chef Firhan, Master Chef Indonesia, iaitu mi soto ayam sizzling. Dia punya masakan dia simple tapi rasa dia memang sedap. Jom kita cuba dalam 2 minit satu resipi bersama Cik Sayang. Untuk bahagian ayam sizzling dia, kita panaskan minyak, masukkan bawang holen dan juga masukkan bawang putih. Lepas tu kita tumis sampailah dia naik bau sebelum kita boleh masukkan bahagian ayam dia. Ayam ni saya guna bahagian isi, bahagian thigh pun boleh sedap. Lepas tu masukkan daun bawang. Daun bawang ni kena lebih, lagi lebih lagilah sedap. Kemudian kita masukkan sedikit air dan juga sos tiram. Masukkan juga sos cili. Lepas tu masukkan kicap lemak manis. Dan boleh masukkan stok ayam dan juga serbuk lada putih. Lepas tu masukkan sedikit minyak bijan bagi bau dia wangi. Masak sekejap sebelum kita masukkan air tepung jagung. Kemudian kita boleh kacau dan siap. Untuk mie dia, saya gunakan mie perisa soto. Boleh guna brand apa-apa pun. Masukkan mie dia dan masukkan perasa semua. Kita masak. Lepas tu dah siap, kita boleh hidangkan kat dalam mangkuk. Letaklah dia punya kuah, letak dia punya mie segera sebelum kita letakkan ayam sizzling kita. Ini memang simple tapi rasa dia sedap. Korang kena lebihkan bahagian daun bawang, dia punya wangi dia memang terbaik. Selamat mencuba. Mie soto ayam sizzling, makanan simple je tapi rasa dia luar biasa. Korang kena cuba. Selamat mencuba. Jom follow kami untuk lebih banyak resipi.